Sifat 20 yang ke-9, ilmu. Artinya tahu. Maka mustahil jahil firman Allah Ta'ala, wallahu bikulli syai'in alim. Allah Ta'ala amat mengetahui dengan tiap-tiap suatu. Dan sepatutnya bagi orang mukmin, orang Islam yang beriktikad ia, Allah Ta'ala ni bersifat ilmu. Dan hendaklah mengasa amat takut membuat maksiat. Kenapa? Kerana Allah Ta'ala mengetahui akan halnya maksiat, melakukan maksiat. Allah Ta'ala tahu. Hendaklah kita merasakan takut kepada Allah Ta'ala. Sebab Allah Ta'ala tahu perbuatan kita. Maksiat, dosa, melakukan dosa. Seperti berzina, lelaki dan perempuan, ya, judi, minum arak, melakukan sesama sejenis. Semua tu buat dosa yang amat besar sekali. Itu Allah. Hendaklah kita merasakan takut kepada Allah. Wallahu a'lam bissawab.